Kehadiran Tuhan kami alukan, kecil tapak tangan nyiru ditadahkan. Pergi ke pasar. Membeli ikan, ikan dimasak di atas bara. Selamat datang kami ucapkan, dengan izin dimulakan acara. Selamat pagi dan salam sejahtera. Yang terhormat Datuk Dr. Penguang Manggil, Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri N76, yang berbahagia Datin Monica Ukong Jaya, yang berusaha Dr. Wan Mariam binti Wan Abdul Rahman, Pegawai Pergigian Bahagian Miri, merangkap penasihat program Kampung Angkat Pergigian Bahagian Miri tahun 2022, yang berusaha Dr. Franklin Richard Seling, Pegawai Pergigian yang menjaga Klinik Pergigian Bandar Miri, merangkap pengurusi Majelis Pelancaran Program Kampung Angkat Pergigian Rumah Nora Sungai Buri Ili Bakong, yang berusaha Tuan Rumah Norari, pengurusi JKK Rumah Nora Sungai Buri Ili Bakong, merangkap Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Penganjur, yang dihormati Puan SEO Marlini Anna Igil, selaku Wakil Pegawai Daerah Beluru, yang dihormati Puan Caroline Edwin Engkulau, Guru Besar SK Sungai Buri Ili Bakong, yang dihormati Tuan Wilfred Beck, Presiden Persatuan Dayak Miri, yang dihormati Tuan Martin Didil, selaku Chairman Youth Persatuan Dayak Miri, yang dihormati Puan Sofia N. Bobby Jabu, Ketua Unit Pencegahan dan Publicity Agency Anti Gadah Kebangsaan Daerah Miri, yang dihormati Konselor Edward Mendai, Konselor Teresa, Konselor... Thank you.
Thank you.